dari bulan Jun hingga Julai tahun ini, suasana meriah sambutan perayaan dirasai di seluruh Sarawak selama 2 bulan termasuk di agensi-agensi kerajaan negeri mahupun persekutuan. Tahun ini kebetulan Gawai Dayak yang merupakan perayaan terbesar kaum etnik Bumi Kenyalang dan Hari Raya Aidilfitri yang disambut oleh semua umat Islam terjatuh pada bulan yang sama, iaitu pada 1 Jun untuk Gawai Dayak dan Hari Raya pertama pada 25 Jun. Dari awal bulan Jun, banyak organisasi mengadakan majlis rumah terbuka gawai, manakala ada agensi yang menunggu sehingga ke penghujung bulan ke-6 itu untuk mengadakan majlis kemesraan gawai dan ramadhan Aidilfitri secara serentak. Dua sebab utama majlis kedua-dua perayaan itu digabungkan adalah penjimatan kos dan juga menghormati rakan-rakan beragama Islam yang tengah berpuasa pada awal Jun. Radio dan televisyen Malaysia di Kuching, Sarawak pula mengadakan Majlis Gawai Raya RTM Sarawak 2017 pada 20 Julai yang lepas. Tarikh itu dipilih selepas mempertimbangkan kesibukan di jabatan. Sebelum majlis itu dimulakan, perhimpunan bulanan turut diadakan. Gawai Raya RTM Sarawak 2017, anjuran Kelab Rekreasi RTM Kuching Sarawak melihatkan semua seksyen, bahagian dan unit dalam jabatan itu mengambil bahagian dengan menyediakan gerai sendiri. Konsep hiasan dan jenis hidangan semua diuruskan oleh warga seksyen bahagian atau unit itu sendiri. Dari situ nyata terbukti kreativiti warga RTM Kuching Sarawak memang cukup hebat selain menonjolkan kerjasama rapat antara mereka. Pelbagai juadah raya termasuk kambing bakar, kari, rendang, kek lapis Sarawak, laksa, cendol dan banyak lagi dihidangkan. Tetamu kehormat yang terdiri daripada wakil-wakil rakyat dan pegawai tinggi dari Kuala Lumpur turut memeriahkan majlis itu. Semangat pegawai raya maksudnya semangat persatuan, semangat berkasih, semangat akrab itu sentiasa ada di kalangan kita. Bukan hanya bila ada majlis seperti ini, terus gawai raya, gawai raya lah kita dan semua orang bercakap tentang perpaduan. Nikmat bersyukur ini satunya menghilangkan tension kita, menetangkan fikiran. Kalau kita amalkan bersyukur, saya pun kadang-kadang cuba dan amalkan syukur bahawa apa yang ada pada kita itu adalah anugerah Tuhan dan kita tidak lebih dan tidak kurang apa yang diberi oleh Tuhan. Selain jamuan, pada hari ini juga dihiburkan oleh artis-artis seksyen bahagian dan unit jabatan melalui nyanyian dan tarian serta lawak jenaka. Pada penghujung majlis, pemenang Ratu dan Raja Gawai Raya turut diumumkan. Ratu Gawai Raya disandang oleh Monica Midi, DJ YFM. Manakala Raja Gawai Raya ialah seorang jutera, Muhammad Al-Hafiz Muhammad. Mereka masing-masing menonjolkan dengan pakaian tradisional yang cukup menawan hati dan mata para hakim. Gelaran gerai terbaik pula dimenangi oleh Kelab Bukti yang disertai oleh para pegawai Muslim di RTM Kuching Sarawak. Memandangkan kumpulan ini menggunakan ataupun memakai tema yang diangkat pada hari ini, iaitu kemeriahan berganda gawai raya. Kalau kita memperkatakan tentang gawai raya ini, sudah tentulah ia ada sentuhan gawai, ada sentuhan kemelayuan rayanya dan gawainya. Jadi sebenarnya pada hari ini banyak gerai, sebanyak 11 gerai mempunyai sentuhan gerai-gerai yang amat cantik sekali. Tetapi berdasarkan tema yang kita pilih, iaitu kemeriahan berganda Gawai Raya 2017, kami bersepakat memilih pasukan Bukti sebagai gerai terbaik. Kami sebenarnya mengikut konsep apa yang tertera, iaitu Gawai Raya. Jadi kami gabungkan dengan etnik Iban, Bedayuh dan sebagainya, dan kita campur adukkan dengan nilai-nilai dan juga kesenian Islam pada gerai. Dan kuih muih kami yang kami sajikan yang menjadi juadah hidangan kami ialah kesemuanya berkonsepkan kuih muih. Jadi bukan saja kek lapis yang kita hidangkan, tetapi kuih-kuih tradisional pelbagai etnik yang ada di Sarawak ini kami sajikan kepada tetamu-tetamu yang hadir. Dan alhamdulillah tahun ini sekali lagi terima kasih kepada semua ahli jurankuasa Bukti yang telah pun sama-sama memberi kerjasama menghias, mencantikkan, menceriakan stall ataupun gerai kami tahun ini.
Semoga dengan Majlis Gawai Raya RTM Sarawak 2017 dapat mengeratkan lagi silaturahim semua kakitangan jabatan selain membantu mengekalkan budaya kaum-kaum Sarawak. Tahun depan akan kita saksikan edisi kedua Majlis Meriah ini kerana jarak sambutan Gawai Dayak dan Hari Raya Aidilfitri akan semakin dekat pada tahun 2018. Maaf Zai Batin, Gayu Guru, Gerai Nyamai.